Beliau merupakan seorang yang berbangsa Cina tetapi mempunyai kemahiran berkomunikasi di dalam bahasa Kelantan dan juga bahasa Melayu. Bukan senang bangsa ataupun kaum Cina untuk menjadi dalang wayang kulit yang mana kita tahu wayang kulit Siam ataupun wayang kulit Kelantan ini sebenarnya lebih dimonopoli oleh masyarakat Melayu merangkai kisah, merungkai riwayat, menghurai cerita. Seni warisan wayang kulit lazimnya didominasi masyarakat Melayu. Namun insan seni bernama Iyo Hok Seng ini nekat menungka arus tak kala mencipta sejarah di pentas wayang kulit. Tokoh warisan kebangsaan orang hidup yang dianugerahkan kepadanya, bukti beliau bukan biasa-biasa. Wayang kulit seni warisan yang menjadi kebanggaan rakyat negeri Kelantan. Persembahan unik berkisar tentang pelbagai peristiwa dan cerita ini kerap memukau penonton. Menggunakan konsep cahaya, bayang dan muzik, wayang kulit diiktiraf sebagai warisan kebangsaan pada tahun 2009. Di sebalik persembahan penuh tertib dan aturan ini, kejayaan pementasan wayang kulit ditentukan oleh tok dalangnya di antara nama-nama besar seni warisan kebangsaan negeri Cik Siti Wan Kembang ini terpahat nama Tok Dalang berbangsa Cina yang mencipta sejarah tersendiri. Daripada saya kecil lagi, saya pergi menonton wayang kulit. Lah. sebab semasa itu di dalam negeri Kelantan lebih kurang dalam 30 Tok Dalang ada. Jadi setiap malam saya pergi menonton wayang kulit. Saya tertarik kepada patung dia. Ha. Sebab tu saya balik, saya lukis. Lukis patung dia yang mana kita minat lah. Ha. Kita lukis, lukis patung dia. Lama-kelamaan ada satu Tok Dalang tu dia tanya saya. Dia kata, awak nak jadi Tok Dalang wayang kulit ke? Saya kata, kawan saya Tak tahu lagi lah sebabnya saya tengok tua bermanya susah. Ini menjadi seorang Tok Dalang Sebabnya terutama sekali uh, Di segi suaranya uh, Kita kena tukar-tukar nada suara Sebab dalam patung Patung dia banyak-banyak patung tu Suara dia berlainan uh, Lepas tu Dia beritahu saya Kalau awak nak ikut saya Awak kena belajar bagi uh, Beritahu dulu Apa nama ni Music dulu uh, Lepas tu uh, Dari bawah dia bagi saya Mai Canang Ha, ah, main canang, lepas main canang tu, ha, dia main dombak, main geduk, gendang, gong, apalah sebab dalam nozio yang kulit ni dia ada banyak. Jadi lolo ni Raja Berehak. apa tu? Sementara lolo Raja Berehak ni, akulah yang mengganti tempat Raja. Oh, jerka rile. Jadi mun nak ganti paraja. Yes. Kan nak gaji, nak gaji mengaji selama manusia yang jadi raja tu, raja nak kena anji cukup. Cukup education-nya keluar daripada university, sanwei university. Ada uh, kawan saya dia, dia beri tawaran lah, tawaran kepada mak saya lah. Uh, dia kata ada orang nak jual alat-alat yang orang yang kulit daripada tempat uh, sebabnya Tok Dalang dia sudah meninggal. Ha, uh, masa tu mak saya beli lebih kurang dalam 3,000 lebih lah. Dalam tahun 70-an tu, 3,000 lebih. Mana saya panggil uh, guru lah, guru untuk mengajar saya sebagai Tok Dalang. Ha, guru tu banyaklah guru-guru tu saya panggil. so saya tengok pula guru mana yang yang saya minat. Ha, masa tu dia ada ramai-ramai guru tu, ada satu guru dia nama dia Hasim. Hasim, lepas tu Arifin, Panikmat, Dolah Baju Merah. Ha, lepas tu saya pun bila saya main lama kelamaan dia ajar saya lebih kurang dalam setahun. lama-lama dia kata awak kena sembah guru. Ha, mana sembah guru ni kalau kita kita mengaji dia kira tamat pelajaran. Dia bagi saya sijillah. Beliau yang mesra disapa Pak Chu membesar dalam lingkungan masyarakat Melayu sejak kecil dan terdedah kepada seni warisan wayang kulit yang membentuk minat mendalam perihal ilmu pendalangan. Bakat semula jadi yang dimiliki Pak Chu memudahkan lagi proses pembelajarannya untuk menjadi tok dalang berwibawa. Ilmu yang dicurahkan guru-gurunya seperti Hashim Isa atau Pakcik Asin dan Dolah Baju Merah nyata tidak sia-sia. Pak Chu sebagai satu-satunya tok dalang berbangsa Cina yang aktif dalam persembahan wayang kulit pantas menguasai segala ilmu yang dipelajari. Ini termasuk ilmu pendalangan, lat muzik, pembuatan patung dan peraturan wayang kulit. Dia orang kulit ni kita kena mengikut kadar zaman. Kadar zaman, kadar semasa. Sebabnya kalau kita main betul-betul yang kulit zaman dulu, uh, dia tak ramai. Ada macam satu raja tu dia ada lebih kurang dua pengasuh. Uh, satu pengasuh tu dia panggil Pak Dogol, yang satu lagi dia panggil Wak Long. Uh, lepas tu kalau kita nak mananya nak nak main tu lebih lebih panjang lagi dalam cerita dia. Kita masukkan wo Samak, sama sai kita masukkan dalam tu dia menjadi kelima Bila jadi kelima dia macam-macam kita buat, aa, boleh buat dalam lima watak tu ha, watak ni dia sebagai apa watak ni sebagai apa mana dia, dia boleh sebarkan berita-berita yang macam kita kata keadaan semasa aa, dia boleh sebarkan berita-berita macam kata sebagai nasihat. demi memastikan seni warisan wayang kulit terus terpelihara dizahirkan dengan penubuhan Kumpulan Wayang Kulit Seri Campuran pada tahun 1983 hasratnya agar kumpulan tersebut menjadi platform untuk memartabatkan wayang kulit ke peringkat antarabangsa sinonim dengan kedudukannya sebagai penggiat seni wayang kulit bukan Melayu Kumpulan ini juga dianggotai pelbagai bangsa. Orang oh, kulit saya ini uh, dinamakan Seri campuran sebab semasa dulu uh, sampai, uh, sampai sekarang pun saya bercampur. Ada uh, Saya ada Melayu, saya ada Cina, saya ada Iban. Uh, sebab itulah saya... Maknanya uh, saya fikir-fikir kita namakan kumpulan ini Seri Campuran. seni wayang kulit Pak Chu ni sejak kecil lagi sebab uh, siang dengan Pak Chu uh, duduk dekat kampung yang sama jadi uh, apabila uh, Pak Chu ni dia buat persembahan wayang kulit saya pun boleh uh, pergi tengoklah sebab dekat uh, wayang kulit ni yang paling menarik minat siang uh, adalah muzik dia sebab uh, muzik dia tu macam memberi semangat saya start menyertai uh, kumpulan Pak Chu Sri Campuran ni daripada umur saya belasan tahun sampai sekarang lah umur 35 sebab saya minat saya dari kecil lagi saya duk tengok duk setiap kali pak cu buat persembahan mak ayah pun ada bawa saya untuk tengok persembahan dia lah dekat kampung-kampung ke Mengolah penceritaan wayang kulit bukan mudah. Apatah lagi persembahan dipentaskan secara langsung di hadapan penonton. Peranan Tok Dalang amat rumit kerana menjadi teraju utama yang menggalas pelbagai watak berbeza. Beza dia untuk Pak Chu ni dia lebih kepada cerita. Dia lebih kepada cerita. Cerita asal lah. Dia bukan kata untuk main sekadar hiburan ke ah, tak dia bawa setiap kali dia main dia main untuk cerita lah. minat tu ada untuk jadi tok dalang tapi kuranglah sebab fikir tentang nak bawa cerita nak bawa satu-satu cerita lepas tu setiap watak yang dibawa tu ha, ah, mungkin yang agak susah juga lah pak cu ni dia kalau kita masa biasa masa santai ini dia orang dia relaks je boleh buat bergurau tapi macam dalam permainan dalam persembahan dia agak tegaslah dia agak tegas dalam permainan macam ada uh, salah satu alat muzik yang tersilap ke uh. situ dia akan mula rubahlah, akan mula tegur mencari bakat baru dalam seni warisan wayang kulit satu tugas sukar Selain bakat, komitmen tinggi perlu untuk menjadi tokoh dalang berkaliber. Bukan sekadar suka-suka, sebaliknya turut menggalas tugas memelihara seni warisan ini agar tidak hilang ditelan masa. Berkemah di antara lima orang lima saudara akan mempelopori lebih lagi pada luas jana ipada jalan tersela gunung terjala hari baik per sabar. kulit ini dia bermacam-macam kita boleh ubah suaikan. Sebabnya kita tengok keadaan semasa ni macam yang kita kata orang muda-muda ni dia tidak berminat kepada cerita. Tambah-tambah pula dalam cerita ni dia tidak faham apa itu dewa. Sebab apa kalau seorang raja tu dia boleh berjumpa dengan seorang dewa naik ke negara atas kena kayangan dia panggil. Sebab tu kita kena ubah suaikan. Ubah suaikan tempat di segi patung dia Uh, ubah suai akan di cerita dia. Kita ni tidak kata cerita lama lah. Kita masukkan cerita moden Dan kita masukkan keadaan semasa. Ini pengasuh di antara mereka. Ada berlaku pengasuh kemar kosina pasti ada juga ke bawah doli tu Pengasuh wo iya hum selagi tak mati selagi ada. Orang tua ambo pok dogo, ai patik semua juga tu aku. Mana pengasuh habis sama tak nampak kelih ada balik belakang. Malah duk sai ngau ke debe balik tak pay tu. Oh lebih mak gitu sok mo dia. Hari ni pengasuh jangan-janganlah pengasuh kamu tidak tahu pengasuh amak ada satu kabar yang baik. Oh hmm, kabar baik. Khabar je baik. Ah, ha, khabar baik belah mana? Dah ditulis aku acu cerita. Patik Dato' pergi dengar ramai-ramai. Negeri yang mahu sudah menjadi ke Amir berkibar Sri Panji Tanda keadilan. Eh. Ha, le. lepas tu kita nak jadi seorang tu dalam kita selalu kita akan belajar sekurang-kurangnya kita ada tujuh kelapan nada suara yang kita boleh ubah sebabnya kita kata satu contohnya satu raja dia mempunyai lima pengasuh yang lima pengasuh tu kita kena ada lima nada suara. Dia tidak boleh nada suara sama. Yang Pak Dogo ni mana suaranya macam kita kata contohlah raja memanggil. Ah uh, ni juga pengasuh tua oh, Pak Dogo. Ai patik sembah bawa, bawa doli tu ekor agak ah, ke apa bagi yang berlipo. Ah uh, lepas tu dia panggil pula satu pengasuh tu dan mau waklu. Ah oh, ni pengasuh waklu. Ah patik sembah tu iku. Ha, gaduh mana lorak mana ni, so, panggil patik ni. Ada kena bayar gaji, nak kata bayar gaji, tak cukup boleh lagi. Ha, dia lepas tu, dia ada nama Wokyo. Ha, Wokyo ni, ha, dia kata, pengasuh Wokyo ada. Kalau segala bunyi suara raja tak ada. Makan nasi tu rasa lalu semua. Dia ada macam-macam. -macam. Sebab tu lah kita kena belajar di segi nanda suara tu, sekurang-kurangnya ada tujuh ke lapan. Jokoh! duit peruk bersuka lagi tidak nak berlaku ada hortu dia lagi tu. aku nak tanya ha, huh, tanya ke apa adakah ramai-ramai ni -ramai pandang main mene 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 oh balik kedua tu kita dia awal panggil tu, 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 kan karut di kebarat kumpulan mana kumpulan awal kata sesuk tak ada kayu minat dan kecenderungan tidak boleh dipaksa. Namun, bakat boleh dipupuk sejak usia muda, terutama yang diwarisi daripada keturunan terdahulu. Pak Chu mampu menarik nafas lega apabila seni warisan wayang kulit yang diperjuangkan sejak lebih empat dekad lalu kini menarik minat cucunya. Saya dulu saya banyak saya ajar muda-muda ha, tapi dia tak lulus kerana di segi ada suara dia tak, tak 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 boleh nak ubah di segi ada suaranya kita nak nak beritahu dia biar dia kenal patung satu persatu pun mungkin dia dia tak ingat aa ha, sebab itulah maknanya dia kena belajar jadi tok dalam wayang kulit ni dia pertama kali kita kena terutama kita jangan malu jangan segan Ha, kita suka mananya berlawak jenaka dengan kawan-kawan. Cabaran mengekalkan kelangsungan seni warisan wayang kulit pada zaman moden ini meraih komitmen berganda. Kemajuan teknologi dan kewujudan gadget serba canggih sebagai sumber hiburan menjadi saingan sengit. Justru wayang kulit perlu mendapat sokongan padu generasi muda agar dapat terus dilestarikan. Bukan hanya mempertahankan seni persembahan, malah seni penghasilan patung, perkakasan dan alat muzik sebagai pelengkap persembahan wayang kulit yang berkualiti. Saya minat wayang kulit tu sejak kecil lagi. Seminar wayang kulit ni saya jumpa dengan tok saya ni, saya belajar wayang kulit lah. Saya belajar muzik belajar wayang kulit, belajar lukis wayang kulit, cara nebuk wayang kulit lah. Uh, saya tengok sebahan dia tu, saya teringin nak jadi macam dia. Jadi macam saya nak main, saya nak jadi tuk dalam wayang kulit lah. Dulu tu saya main canang. Jana Kesi go tawo geduk dombok saja lah. Saya main tu dalam model. Saya main dia panah lah. Main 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 saya siapa abi tu? Saya tukar pula uh, saya beri kepada tu saya main tu dalam tua. Ha. Lepas tu saya main music lah. Saya sonok lah sebab saya ikut sama dia kalau dia main wayang kulit mana sebab kita kena ada kan? Okay? Sebab kita nak main tu dalam model. Orang panggil buka panggung. Lepahnya, Cik Lalia tua tu, saya main alat muzik lah. Ha, saya main gong, main gendam, main geduk, main kedombak. Main semua lah saya main. Kesi, canang semua saya main. Ah, saya paling muda. Dia, semua dia, kalau saya main-main mana kat, saya lah main wayang kulit apa. Tak so, ada muda. Meneroka perjalanan panjang seni warisan wayang kulit Kelantan yang memainkan peranan penting sebagai platform membentuk budaya yang kaya nilai seni estetika menjadikan Pak Chu Tokoh yang amat disegani namun tugas memartabatkan wayang kulit agar terus berdenyut dan bertahan untuk tatapan generasi akan datang bukan tugas Pak Chu atau Tok Dalang Tok Dalang yang lain semata-mata banyak perlu diperhalusi dan diteliti agar seni warisan ini tidak lapuk disirami hujan atau lekang di mamah mentari. For the future generations, we are, talk, we are looking at maybe in the next 10, 5 years, 10 years, 20 years down the road, Maybe when it client the traditional version of it may not be able to sustain for too long. Uh, but unless, if the the, ana, the chuchu of these todalans, if they pick up the skill and they continue on with this tradition, they continue to cherish and value and continue to practice. And there's a demand for their, for them for this profession. then yes it could still be sustained on. tapi i think you know over time uh, if we don't appreciate it, then memanglah one day it may just disappear hmm. generasi pacu berbangga dengan wayang kulit kelantan yang diperjuangkan sekian lama pelbagai usaha dilaksana demi memelihara dan memulihara termasuk ke pentas antarabangsa melalui jabatan warisan negara Terkini permohonan dibuat kepada UNESCO agar wayang kulit Kelantan disenarai sebagai warisan budaya tidak ketara. Tokoh-tokoh warisan seni persembahan tradisional yang ada di negara kita, terutamanya di Malaysia ini, semakin berkurangan. Dan juga kalau kita tengok, perkara ini berlaku disebabkan oleh Uh, tiadanya pelestarian ataupun uh, tidak ada pihak ataupun tokoh yang mewarisi uh, seni persembahan tersebut uh, di bawah usaha Jabatan Warisan Negara berpandukan kepada Akta Warisan Kebangsaan 2005 Akta 645 uh, telah mengistiharkan tokoh-tokoh uh, warisan seni budaya tradisional ini uh, sebagai warisan kebangsaan orang hidup tokoh ini mempunyai kriteria ataupun kelebihan untuk mendidik eh anak mendidik uh, generasi ataupun komuniti setempat untuk mengenali eh untuk mengenali apakah itu seni budaya yang ada di tempat mereka Jabatan Warisan Negara uh, berhasrat ataupun uh, mempunyai harapan yang tinggi terhadap Pakcu ataupun uh, Encik Yeoh Hock Seng ini sekiranya dapat melestarikan dan juga mengembangkan uh, bidang wayang uh, kulit uh, ini kepada uh, generasi setempat yang ada uh, melalui usaha-usaha melalui penganjuran-penganjuran program Meskipun usianya semakin meningkat, namun cinta Pak Chu yang terpaut kepada wayang kulit sudah sebati dalam diri. Semangatnya masih membara, malah tidak pernah pudar terhadap seni warisan ini. Kini segala ilmu dan kepakaran yang dicurahkan kepada warisnya Adam diharap dapat menjadi sandaran agar wayang kulit Kelantan terus menyinar merentas zaman.